Cik datang mengejut tu, kenapa tak call saya dulu? Oh, saya nak kena buat lawatan mengejut lah. Sebab ni rumah saya. Faham. Awak sewa je. Ya, saya sewa. Tapi kontrak dah nak habis ya? Saya nak sambung. Saya suka duduk sini. Dekat dengan tempat kerja saya. Kalau rumah bersih, awak jaga elok rumah yang awak sewa ni, okey lah. Kita tak suka orang merosakkan rumah. Kotor-kotor. Faham. Awak dah keluar lagi macam tu, nak renovate balik, dah habis puluh-puluh ribu. So, tengok pada kebersihan ni. Okey. Nak tahu awak tu pembersih ke pengotor, kita tengok toilet. Kalau toilet awak kotor, esok awak dah boleh bungkus-bungkus semua tilam awak ni, memang keluar lah. Cik, jangan sampai macam tu. Sebab dah ada orang yang nak sewa. Lepas ni, dah ada orang mesej saya, rumah tu kosong tak? Dia nak sewa 1,500. Oh, mahal tu. Jadi, kalau kotor, saya bagi orang yang nak bayar lebih lah. Tak apa. Kita cek dulu. Nampak bersih. Memang bersih, bukan nampak saja. Di mata kasar memang nampak bersih lah. Saya ada mikroskop. Cik, saya ada kalau pakai portable punya. Siap pakai mikroskop? Betul. Tok rumah macam ni saya tak pernah jumpa. Saya pembersih. Oh, cik, sampai lantai tu, cik. Cik. Aduh, cik ni macam sengaja je, cik. Oh, bersih jugalah. Bersih? Bersih lah lantai awak. Macam mana boleh bersih-bersih macam ni? Sebab saya pakai ni, cik. Sabun badang. Kalau macam saya jumpa kotoran, basah-basahkan tempat yang kotor tu. Saya letak sabun badang, saya siram. Saya biar sekejap dalam 1 minit, 2 minit macam tu. Lepas tu saya terus sental. Sental hilang? Betul. Karat-karat semua hilang. Tengok ni. Sebelum kan, lain-lain dia kan boleh jadi bersih macam ni. Lepas tu kalau mozek dia yang kotor-kotor ada... Oh, jadi kalau kesan minyak kat kedai makan tu pun hilang lah? Itu sangat senang tu. Oh, kesan-kesan minyak yang degil tu kan? Betul, watermark. Karat pun boleh hilang. Oh, jadi kat mana saya boleh dapatkan sabun badang ni? Dekat online banyak sabun badang ni. Oh, search je sabun badang? Search je. So far, rumah sewa ni paling bersih betul tak, cik? Betul, awak penyewa yang paling pembersih lah. Alhamdulillah, saya dah agak dah. Alhamdulillah. Okey, tak apa kalau macam tu. Okey lah. Saya stay lah. Adik saya kata boleh sambung kontrak. Tak ada, tapi cik kata boleh tadi. Saya kata boleh lah, saya beli sabun badang ni. Abang memang membantu. Okey, faham. Awak kena bungkus-bungkus lah barang awak. Nak duduk mana, cik? Tolong cik, 1,200 okey. Awak pun jaga rumah elok. Tak apalah, macam ni lah. 900 setengah. Confirm. Awak tak puas hati? Saya hati puas. Okey, RM920. RM920. Last saya bagi RM920. Oh, boleh. Sebabkan sabun badang, saya bagi RM920. Boleh. Tak setuju. Setuju. Tak setuju. RM920 ya? Setuju. Terima kasih, murah rezeki, Encik. Jaga baik-baik ya, rumah ni. InsyaAllah. Jaga macam rumah saya. Jangan jaga macam rumah awak je. Ini sebab ni rumah saya. Faham.